نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Muslimin muslimat, Perpendengar pendengar siri Lembayung Al-Quran yang dimulikkan Allah sekalian Kita melihat pada ayat ke-16 Surat Rum, tuan-tuan boleh buka Tafsir Ibn Qasir yang ke-7, muka surat 221 A'udhu billahi Wa ammal ladhina kafaru Wa kathabu bi'ayatina Wa liqail akhirah Fa'ulaika fil azabi muhdarun Sadakallahul azim Ada pun orang-orang yang kafir, yang mendustakan Ayat-ayat kami, serta mendustakan Pertemuan hari akhirat, maka mereka tetap Berada dalam siri saat neraka. Ayat ini pada perjalanannya dengan ayat ke-15 yang lalu iaitu a'udzubillahi minasyaitanir rajim fa aman ladzina amanu wa amilus fahum fi rawdati yuhbarun iaitu adapun orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh maka mereka dalam taman syurga bergembira telah saya uraikan dalam kuliah yang lalu bagaimana perkataan yang digunakan oleh Allah di sini yang merujuk kepada yuhbarun adalah kegembiraan keseronokan yang mereka lalui ketika mereka dimasukkan ke dalam syurga inilah dia pembahagian manusia di sisi Allah SWT bahawa orang yang beriman akan mendapat tempat dalam syurga yang penuh kenikmatan manakala si kafir munafik golongan fasik tempat mereka lah seperti ini digambarkan di sini muhdharun muhdharun ni bagaimana dapat kita lihat penjelasannya dalam ayat yang lain contohnya surah As safat pada ayat 22 23 bila Allah berfirman menjelaskan a'udzu billahi minasyaitanir rajim wahshurul zalamu ma kanu ya'budun min dunillah fahduhum ila siratil jahim himpunlah orang yang menzalimi diri mereka dan juga pasangan-pasangan mereka dan apa yang mereka sembahkan selain daripada Allah itu dan antar mereka ke dalam jalan ke menuju ke jahiim api neraka. Gitu juga kita dapat lihat bila Allah menjelaskan menerusi ayat yang ke-38 39 surah az-zukhruf. A'udzu billahi rajim. Hatta apabila ja'ana qala ya laytabaini wa bainak bu'da al-mashriqain fabi'sal qarin wa la yanfa'ukum al-yawma idhlamtum annakum fil adhab mushtariqun. Tengok ni bahawa orang-orang yang tadi daripada golongan ahli maksiat, orang kafir ini dekat akhirat nanti baru mereka mengatakan fabi'sal qarin, seburuk-buruk baru lah mereka tahu bahawa apa yang mereka ikuti, mereka sembah, mereka dewakan, mereka puja dan puji, semua itu tak memberi manfaat apa-apa, maka mereka akan dibawakan kepada mahkamah Allah untuk dihisab dan juga dikenakan hukuman. Kata Imam Mutawalli Syarawi dalam tafsirnya, perkataan mahzarun ini datang ada kaitan dengan mahzar. Kalau istilah dalam bahasa Arab menyebut perkataan mahzar itu merupakan satu benda yang menakutkan. Maknanya satu perhitungan yang akan ada padanya hukuman dan nak menggambarkan bagaimana hukuman yang menantikan itu merupakan hukuman yang berat yang menakutkan kerana bila perkataan kesesuaian perkataan ni mahdhar iaitu alladhi yahduru ghayruhu wa tuqalu illa fi sharri kata beliau kalau perkataan mahdhar ni merujuk kepada satu perhimpunan atau pertemuan yang akan ada padanya hukuman di atas satu kesilapan dan jarang-jarang orang yang dikenakan hukuman itu akan dapat pelepasan nah, begitu maksudnya jadi dapat kita perhatikan di sini bila di hujung Allah Taala menjelaskan orang yang mendusakan ni yang mengingkari orang-orang kafir yang tidak mempercayai kewujudan Allah SWT telah diutuskan kepada mereka Nabi Rasul semua didustakan mengikari tak mempercayai adanya kebangkitan selepas kematian maka mereka ni akan dikenakan hukuman yang kekal dalam jahanam. jadi dapatlah kita ambil pedoman bagaimana ayat-ayat Quran ini datangkan oleh Allah SWT menceritakan satu bahagian Yang merupakan kenikmatan balasan yang baik bagi mereka yang taat dan selepas itu mesti ada penjelasan terhadap hukuman yang dikenakan kepada mereka yang ingkar baik seterusnya kita masuk kepada ayat 17 18 dan 19 tuan-tuan boleh rujuk pada muka surat 222 tafsir bin Qasir jadi ketujuh ini a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa wa hina tusbihun wa lahul hamdu bis samawati wal ardi wa ashiya wa hina tudhhirun yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun maka bertasbihlah kepada Allah di waktu kamu berada di petang hari dan pada waktu kamu berada di waktu subuh dan segala puji di langit dan di bumi dan di waktu kamu berada pada petang hari dan di waktu kamu berada di waktu zuhur dia mengeluarkan yang hidup dari yang mati mati dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup dan menghidupkan bumi sesudah matinya dan seperti itulah kamu akan dikeluarkan dari kubur ini adalah satu tasbih tasbih ini telah kita pelajari dalam kataan sabaha yasbahu yang bermerti berenang maka mafhumnya dapat kita faham dari satu sudut keluasan makna yang datang dari istilah ini bermerti kalau seorang itu berenang bermerti dia menjauhi tempat dia terjun pergi ke tempat yang dia berenang itu dalam tasik ke dalam kolam ke yang luas maka demikian juga seorang yang mengamalkan tasbih dia memelihara menyucikan zat Allah SWT membersihkannya daripada segala bentuk kekurangan benda cacat cela dan yang disebutkan oleh si kafir itu bahawa Allah SWT memiliki anak sebagai contoh memerlukan kepada satu syuraka andad maka peranan orang Islam ketika bertasbih ini adalah untuk menyucikan memuji Allah SWT pada waktu yang bersilih ganti ini menunjukkan kepada kesempurnaan kekuasaan Allah SWT keagungan kerajaannya pada waktu petang ketika datangnya malam kegelapannya waktu ketika cahaya matahari mula nak terang maka mengiringi waktu-waktu seperti itu dengan memuji Allah SWT dan dan seterusnya wa asyia wa pada waktu kamu berada petang hari dan waktu kamu berada pada waktu zuhur maka pada waktu isyak waktu gelapnya malam dan pada waktu itu hilangnya cahaya dan terbitnya cahaya bulan berkenaan ayat ini terdapat riwayat dikemukakan oleh Ibn Abi Hatim dalam tafsirnya iaitu ketika Allah bin Abbas berada di Mekah datanglah ketua golongan Khawarij seorang daripadanya bernama Nafiq bin Al-Azraq Nafiq bin Al-Azraq ni dia banyak bertanya tentang ayat Al-Quran mana datang perkataan ini, itu digunakan oleh Allah telah saya bincangkan dulu masa kita membicarakan surah Yasin dahulu bahawa kumpulan Nafiq bin Lazraq kumpulan Khawarij yang dipanggil sebagai Azariqah ambil daripada nama dia lah maka dia bertanya kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhu yang merupakan terjemahan Al-Quran Habrul Ummah ni orang paling alim dalam bab Al-Quran menepati doa Nabi untuknya Allahumma faqihu fid din wa alimul hikmah wa tuqnu wa alimut ta'wil itu maka dapat kita lihat peristiwa ini ketika ditanya kepada Allah bin Abbas adakah dia sebut sembahyang lima waktu itu dalam Al-Quran ini tanya Nafiq bin Al-Azraq lantas Ibn Abbas sahabat Nabi yang terkemuka dengan ilmunya ini menjawab membacakan ayat subhanallahi natum suna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa asya wa hina tudhirun yukhrij hayya min al mayyit wa yukhrij al mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun jadi ayat ni kalau kita perhatikan disebut oleh Allah Subhanahu wa taala subhanallahi natum suna wa hina tusbihun jadi subhanallah itu bermaksud solat iaitu sallu lillah kerana bertasbih itu menyucikan Allah orang yang salat itu secara tak langsung dia menyucikan Allah mengagungkannya memuliakannya maknanya tasbih ini dianggap sebagai salat dan difahami seperti itu kerana salat adalah satu tasbih seperti yang khabar tadi yang kedua bahawa lima anak tasbih tanziun salatu min awaliha ila akhirah tanziun lirabbi maka sebayang merupakan satu bentuk tasbih itu memuji menyucikan Allah daripada awal hingga akhir itulah yang dilakukan oleh orang yang bersalat liana <coughs> fiha izharul hajat ilahi wal ajzi wal wa fiha ta'zim rabb wa ijla wa ijlaluhu wasfu bil wa jadi kat sini nak menceritakan kehebatan Allah dalam mengagungkannya wa ilaluhu wasfu bil jalali war rifati maka dapat difahami daripada tasbih yang dikenaki di sini seperti kata ibnu Abbas semua pegang salat lah jadi salat ini lima dia sebut dalam dua ayat ini fasubhanallahi na tumsun tumsun maknanya waktu masak merujuk kepada salat maghrib dan juga isya maghrib wal isya ul akhirah wa tusbihun maknanya tusbihun ni subuh salatul fajr wa ashiyan asyian, asyian ini, waktu ashar. Wahina hina tuzhirun ini merupakan salatul zuhur tuzhirun zuhur tapi ada sebahagian mengatakan dalam konteks ayat ini seperti kata Ibn Abi Hatim dan tafsirin tu wa min huma yaqul la ba'd zukira fiha arba'u salawat hina tumsunni yani al maghrib wa hina tusbihun fajr wa 'ashiyan al 'asr wa hina tuzhirun al zuhr jadi maknanya yang disebut dalam dua ayat ini adalah merujuk kepada empat salat saja tumsun waktu masak bermakna maghrib tusbihun waktu asbah yusbihu subuh maknanya fajar 'ashyi waktu asar dan tuzhirun zuhr mana pergi waktu salat isyak ha ah, waktu salat isyak ni disebut oleh Allah Subhanahu dalam ayat yang lain kata Ibn Abbas و منوسي سراء النور min ba'di salatil isya thalathu lakum ada tiga waktu yang tidak dibenarkan untuk kita tak digalakkan kita untuk pergi menziarahi orang masuk ke bilik sebagai contohnya kerana pada waktu itu manusia sedang berehat antaranya selepas salat isya jadi nyata dalam sembahyang-sembahyang ini dalam Quran ada disebutkan waktunya sama ada difahami kelima-lima disebut dalam dua ayat seperti yang disebutkan pendapat pertama tadi dan yang kedua mengatakan dalam dua ayat ni nyatakan empat salat dan salat yang kelima iaitu isya itu adalah merujuk kepada ayat yang lain iaitu ayat ke-58 Nur yang menceritakan tentang perbatasan perhubungan manusia walaupun anak dengan ibunya dengan ayahnya nak memasuki bilik mereka mestilah dengan kebenaran melibatkan tiga waktu itu satu daripadanya waktu selepas salat isyak kan lazimnya waktu itu merupakan waktu berehat baik kita tengok dari sudut uslub Al-Quran yang digunakan di sini hina tumsu na wa hina tusbihun tumsu ni berkataan amsa yumsi datang tumsu kemudian tusbihun datang asbaha yusbihu jadi tusbihun kemudian berkataan tuzhirun datang berkataan seperti dinyatakan oleh Dr. Ratih Nabulisi yang tafsirnya bahawa ini merupakan perpindahan waktu kalau Tumsun adalah perpindahan waktu daripada petang nak menuju ke malam ini peralihan waktu nak masuk ke maghrib kita akan lihat di ufuk barat itu matahari terbenam cahaya kuning kekuningan kemudian Tusbihun Tusbihun ni pula peralihan waktu dari malam menuju ke siang dan doa yang kita baca Allahumma inna hadha iqbalu nahari wa idbaru laylik ya Allah ni permulaan waktu siang meninggalkan waktu malam kan peralihan waktu kemudian kemudian tuzhirun tuzhirun ni juga paling waktu dari matahari begitu panas menuju kepada kelurupan matahari boleh tegak di kepala kemudian tergelincir pada waktu tu tapi asyian asar asyian ni diberi penekanan isim bagi merujuk kepada waktu asar dan ada satu pendapat mentafsirkan surah al-asr innal Ukatul Uyun iaitu asar ini maksudkan memang waktu asar kerana waktu asar ni waktu paling mencabar bagi orang pergi bekerja umpamanya maka menjelang waktu zuhur dia bekerja dan tiba waktu asar dia akan habis kerja sebagainya semayang sebagainya mengatakan tak apa nanti semayang kat rumah contohnya maka dia pun keluar tanpa semayang asar dan perjalanan pulang tiba-tiba tak sampai ke rumah jalan jam dan sebagainya tiba di rumah dah masuk waktu maghrib waktu asar ni ramai orang seolah mandang ia ya, dan kalau balik pun kepanatan berehat dulu maka semayang asar itu menjadi lambat kalau kata Muhammad Abdul pula memberikan penekanan kepada sifat asar itu kerana asar kalau orang Arab mereka akan duduk bercerita tentang pencapaian pendapatan akhirnya mereka bergaduh sama si kerana kau dapat lebih daripada aku punya begitu jadi perkataan asyian menjadi penggunaan perkataan isim berbeza daripada yang lain imsa ni tadi ataupun isbah ataupun izhar ini semua adalah fi'il tapi tiba dekat na'asyi ini merujuk kepada isim nampak tak tuan-tuan insyaAllah lebih lanjut lagi saya akan terangkan dan kuliah akan datang Wallahu'alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته